Uh, satu lagi kos-kos uh, bukannya kecil waktu tu. Betul. Kan? Uh, sebab kalau kita ikut kita baca-baca sejarah Piram banyak juga yang dia terpaksa buat uh, untuk cover ataupun mm -hmm. ada isu uh, lambat ke apa kan. Mm -hmm. Tapi masa macam awak cakap tadi berani mati tu is a Piram lah. Ya. Wah punya bapa. Muka ini fanfare untuk orang suka-suka hati. Tu oh, pesan. Aku kesal tidak dapat bersama kawan-kawan di dalam perasaan tuan. Siapa yang malu? Mereka dan keluarga mereka. Kau tuduhan ya? Tulen bang. Oh tulen ya? Bukan semua kau tengok. Tolonglah bang, nak makan lah bang. Orang putih ke? Orang hitam ke? Orang coklat ke? Orang biru ke? Kita orang Malaysia kan? Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat kembali ke rancangan main wayang di mana kita akan menemubual peminat ataupun penggiat filem tempatan kita tentang filem-filem yang menjadi kegemaran mereka dan bersama saya pada hari ini uh, seorang uh, penerbit program di Astro iaitu saudara Ashraf Alam ataupun Acap. Boleh, tepat betul. Selamat datang. <laughs> Sel selamat datang juga eh. <laughs> Uh, okay, terima kasih kepada nama panggil apa tadi? Uh, main Wayang. Main Wayang, okay. uh. okay. Main Wayang jemput uh, saya uh, untuk uh, kita share pasal filem uh, Doremi. Doremi. Ya, yeah, okay, filem yang menjadi pilihan acak pada Episod ini ialah Doremi yang diarahkan oleh Allahyarham Tan Sri Piramli pada tahun 1966. Ah yeah. uh, filem uh. tu saya kita recap sikit saja eh. Ah. Uh, filem okay, okay. tu dia oleh Tan Sri Piramli pada tahun 1966 macam saya katakan tadi dan uh, studio yang menerbitkan filem itu ialah uh, Merdeka Film Studio hmm. di Ulu Klang. Sekarang ni dah jadi pejabat Finas hmm. uh, di sebelah dengan zoo kan. Uh, so ah uh, filem tu menampilkan Piramli sebagai uh, pelakon utama bersama-sama dengan AR Tompel dan juga Ibrahim Din. Uh, so Doremi ni dia ada tiga dalam franchise Doremi ni ada tiga filem. Doremi, uh -huh. uh, Nasib Doremi tahun uh -huh. 1966 juga terbit dan uh, yang terakhir Laksmana Doremi pada tahun 1972. So uh -huh. franchise Doremi ini menjadi uh -huh. satu signature Piramli punya komedi di KL. Kalau, di, hmm. kalau di, di kalau di Malaysia lah maksudnya. Di Malaysia. Uh -huh. Kalau sebelum tu beliau famous dengan Ujang Lepuk punya franchise uh -huh. di Singapura. Uh -huh. Singapura. Ah, uh -huh. Aziz Sattar uh -huh. dengan Sudin tu di Singapura. Ah yeah. yeah. uh, macam Doremi ni dekat KL. Hmm. Uh -huh. uh -huh. So, uh -huh. kita nak berbalik beracak. Kenapa pilih filem ni? Oh. Apa yang best sangat? Yang rasa benda ni best. okay First kali uh, terima kasih sebab dia dah cerita pasal info. <laughs> kalau tanya saya <laughs> Tak lepas nanti. Okey. Uh, bila siar uh, kontak bagi tahu uh, cap nak jemput, boleh cerita tak pasal filem yang minat. Hmm. So first kali saya cakap dia memang saya pilih Doremi. Okey. Uh, Doremi ni uh, macam awak cakap tadi uh, Piramli buat satu uh, filem dekat Malaysia. pelakon pun Malaysia sebab isu dia bila buat di Singapura tu nak bawa pelakon Singapura tu susah hmm. uh, dia terikat okay. dengan kontrak dekat, dekat sana yeah. dan saya pun uh, sekarang ni sebab teknologi, kita boleh baca balik sejarah-sejarah kenapa apa semua dulu mm -hmm. masa kita budak, kita tengok kat TV mm -hmm. eh, tengok, lepas tu kita happy lah macam mm -hmm. tu je so bila kita dah membesar-membesar uh, kita tahu, oh cerita ni rupanya dia ada konsep dia mm -hmm. macam awak cakap tadi, dia ada tiga siri, mana franchise dia mm -hmm. semua so saya pilih cerita ni sebab uh, satu, lucu Okay. Uh, lucu. Untuk untuk kita masa budak-budak tu -budak lu, memang lucu lah. Yeah. Dia tahun 1966, berapa puluh tahun lepas tu baru kita lahir. Sayalah, yeah. Saya lah, yeah. saya tak tahu. Saya muda lagi. <laughs> <Tak tahu. laughs> Jadi, bila kita tengok uh, kat TV, dah besar, kita cari balik, kita faham rupanya cerita ni, dia buat ada pembahagian. Yeah. Kita tak perasan. Masa kecil, kita tengok je. Rupanya, uh, Do kisah dia, yeah. Ray kisah dia, Mi kisah dia. Masing-masing ada backstory. Jadi bila kita tengok tu paling suka ialah skrip dia lah. Okey, skrip dia. Itu antara yang buat saya minat Doremi antara filem-filem Piramli lah. Walaupun mm. saya bukanlah hardcore Piramli, mm -hmm. tapi Doremi ni antara uh, top 3 lah yang saya pilih. Okey. Uh, Menarik sebab kalau kita tanya kebanyakan orang yang meminati filem Piramli, aa mm -mm. uh, kalau kita tanya mana-mana mana-mana uh, peminatlah menonton uh, uh. filem uh, Piramli ni uh, uh. dia akan first dia akan mention Bujang Lapuk uh. Uh, tapi kali ni dia pelik sikit dia macam Doremi <laughs> uh, okay. sebab Doremi ni uh, bagi kebanyakan pemerhati dan uh, hmm. pengkaji filem hmm. dia anggap Doremi ni dia macam dia macam Ringan. standard dia apa? macam Bawah sikit pada Aa, Bujang Lapuk lah, okay. populariti dia, okay. ada Popularity. dia sedikit populariti ya. Mungkin bawah sikit daripada mm -hmm. uh, Bujang Lapuk sebab okay. mungkin atas beberapa faktor lah Salah satunya yang saya dapat uh, lihat, mm -hmm. uh, faktor usia lah mm -hmm. uh, So, Bujang Lapuk tu yeah. dibuat kan sebelum Doremi, mm -hmm. so usia pada mm -hmm. waktu Itu tu masih-masih uh, uh, Fih pada waktu tu pun mungkin berusia 30-an, tapi uh. bila dia dah buat Bujang lapuk ni dia dah masuk fasa dia mm. 40-an. So mm. peralihan uh, usia matang dia tu uh, matang dia tu dan uh, pairing mm. pairing dia dalam uh, siri Doremi ni pun mm. bukanlah uh, cial a Cacalang ya AR AR Tompel Yalah. satu nama yang besar pada waktu tu. So Rai macam Acap sendiri kan cakap ha huh. uh, Doremi salah satu mm. favorite kan. Mm. Dalam uh, kan dia ada segmen-segmen ni -segmen kan ada. Back ada. story <laughs> tu okay. kan. So Uh, part mana? Part mana yang uh, paling uh, meninggalkan kesan mendalam? Oh, lah. okay. uh, kalau tengok tu dia macam boleh relatable lah. Uh, walaupun dia komedi, okay. tapi mesti ada relatable juga. Uh, okay. Uh, Do ni nama penuh dia Mas Do lah. Mas Do. Uh, tapi saya tak berapa minat sangat walaupun saya pakai baju Mas Do ni. Uh -huh. Tapi yang part Mas Do tu saya tak berapa sangat. Saya suka yang rare. Okay. Ha, uh, uh. yang rare tu yang dia, tompel lah atau tompel uh. jadi uh, sebab pada saya yang tu uh, kita boleh hafal skrip dia ya yeah. haa uh, kira kita punya modal tu memang itulah uh -huh. uh, daripada dia beli chewing gum apa uh, uh, dia minta chewing gum dengan isteri dia lepas tu uh, belum sampai minah kumari apa semua uh -huh. so benda tu menarik pada saya satu lagi dia tengah-tengah kan do tu yep. kita dah heavy yang ni uh -huh. mati apa semua lepas tu lari apa keranda. tiba-tiba uh -huh. sampai kat rear uh -huh. uh, Tak takut bini Ah uh, lepas tu <laughs> Laki pula jadi apa? Yang penyebok kat tingkap tu. Oh ok ahli masyarakat tingkap. Ah <laughs> dia tingkap. tingkaplah. Laki yang macam zaman tu ok laki. Kita dah ingat bubuh-bumbuannya yeah, kan. Dah yeah. lah, laki. Pastu dia wat, dia pakai kopi dia panggil apa? Lepak liat dekat apa? Uh, ah lepak kan. Lepak buruk. Ah, ah <laughs> macam tu. Maksudnya zaman tu pakai macam tu pun boleh lagi melepak kat tingkap. So benda-benda okay. tu kita rasa eh, oh zaman dulu macam ni. <laughs> Sebab kalau nak ikut filem kita tak wayang kan, macam saya first filem kita tengok senario lagi. Okay. Ha ah, so macam tu pun lawak juga. Mm -hmm. So bila senario lagi ni kita dah tahu dah zaman kita kita lah adapt dah. Yang mm -hmm. Doremi ni memang sangat rare sampai nak uh, bergaduh, kejar pencuri mm -hmm. lepas tu salah orang tangkap. So benda-benda tu yang buat apa kita ingat dan pada saya uh, kalau sekarang tengok pun tak ada issue even dekat YouTube pun dekat mana pun dah ada kan. Hmm. So kalau tengok pun kita tak ada skip memang kita maintain tengok sampai yeah. habis. Ha buat Ya macam macam Cak ada mention tadi hmm. tentang hmm. dialog kan dialog AR Tompel kan. Hmm. Kan Tompel ni kadang-kadang uh, kita nampak genuine dia punya lawak dia tu. Dia macam unscripted. Ha yeah. uh, dia Betul. macam uh, spontan on the spot sebab hmm. saya difahamkan uh, untuk filem Doremi ni uh, dia macam dia hanya bagi macam situasi. Yeah. Hmm. So kau pandai-pandai kau create. Dia uh, macam day kalau day day. sekarang ni uh, sikon-sikon kat TV lah zaman-zaman yeah. scenario mm -hmm. ke apa sepatu. Maknanya mm. kita ada satu guideline which is okay. Lepas ni kau tegur dia, mm -hmm. cakap pasal kucing. Lepas mm -hmm. nah, tu dia akan elaborate lah. Yelah yeah. uh, itu cemang uh, belum dekat. Uh, dia dah dia cakap, dia cakap nanti. Dia ya. ya. So benda tu saya ingat pada saya maybe dia elite kot. Mm -hmm. bukan dalam skrip tu. Ah itu. Mm -hmm. ha, itu. Maksud awak cakap lah, maksudnya benda-benda tu nampak uh, apa apa natural. Natural betul. Ah uh, macam tu. Doremi sebagai satu franchise eh sebab dia ada tiga, dia ada trilogy dia. Uh, untuk yang first ni dia macam uh, introduction kepada watak-watak yeah. ni. Yang dia nak uh. cerita tentang watak-watak ah -watak. uh, dengan lah. background dia sebagai seorang yang pemalas yeah. ke duduk lepak kat kedai main dam. Uh uh, Ray pula uh, dah uh, berumah tangga Awak ingat tak nama penuh Ray? Uh, Amore <laughs> <laughs> Tak, masa dia sebut Amore tu pun dah, dah lucu Oh, lah. dia, ah, dia, dia Amore, sejarah Saya do, masa tu kan Mas do, Amore. Mas do dia macam chill sikit ah, <laughs> Dengan dia uh, kurusnya, dengan ah, yeah. jerit dia ah, Itu, itu maksudnya Menarik lah, Doremi ni kita tahu Ia adalah satu apa note untuk orang vokal kan. Yeah, betul. Ha, ah, apa tu boleh jadi pula dia ambil depan tu kan. Mm -hmm. kenapa tak ambil lah tidur. Mm -hmm. Kan? So, tu antara macam cakap cakaplah apa franchise yang permulaan Doremi. Bukan ada yeah. sambungan lagi. Sebab dia. untuk permulaan dia dia, dia filem ni bagi saya agak berani sebab di penghujung kisah tu sambung. dia dah bagi tahu yang filem ni akan ada sambungan. Ha. Yang tu kita tak tahu, betul-betul dia saja buat ke ataupun dia tahu ada sambungan? Uh, uh -uh. Dia memang akan nak buat sambungan Atau lah, tahu lah, sebab dia bahagikan kepada dua part. Tapi dia berani lah, oh maksudnya mungkin dia dah shoot yeah, sekali betul lah, jadi betul dia bahagi. Okay, okay, Cuma betul. dia release yang first dulu, uh -huh. uh, tapi uh, selang beberapa bulan selepas tu dia release pula yang kedua. Betul. Ma uh, maksudnya, uh, menarik dia, tu dia dah plan untuk 3. Kadang-kadang kita ni bila dah buat satu meletup, buat yang sebelum pula mm -hmm. kenapa benda tu menjadi mm -hmm. yang ni dia dah standby untuk kadang-kadang yeah, next, ada next. ada satu kes, ada setengah kes buat yang satu je meletup yang second mm, tapi nah, banyak ha, Kebanyakannya jadi macam yeah, tu kan ah, tapi kalau saya dah... sebut kan mute pula so <laughs> saya tu <letup. laughs> <Okay>. untuk <laughs> do re mi punya <laughs> kes dia macam let up, let up, dia, dia tak kisah pun tentang dia tahu tentang okey, memang akan ada orang yang tengok cerita hmm, ni hmm. walaupun dengan keterbatasan yang dia ada hmm. dengan uh, barisan pelakon yang pada kas-kas uh, dia yang uh, bukan yang utama yang hmm. yang supporting ni mungkin uh, macam muka-muka baru lah muka-muka hmm. baru yang dipetaruhkan. Namun uh -huh. dia dah berani untuk okay filem ni akan ada sequel. Yeah. Uh, so kalau kau nak balik kau balik sekarang. Ah uh, nanti kau datang tengok, tak, tengok balik ah, sambungan dia. Uh, sambungan tu, tu, tu. dia. So dia macam dan dekat ending credit dia pun dia akan dia Pulis. tulis, dia, tulis. Uh, dia mention benda tu. Sambungan. Uh, nantikan sambungan kisah ini. So uh, dia memang spiram ni secara sedar. Dia Per, uh, permainan dia dalam uh, gelanggang filem ni dia macam okey aku buat filem mm -hmm. di zaman itu walaupun filem Melayu dikatakan agak merudum mm -hmm. namun aku dengan uh, apa yang aku ada mm -hmm. aku berani meletakkan benda tu mm -hmm. uh, kau orang kena tengok cerita ni sampai habis yeah. uh, mm -hmm. Dia berani letak benda yeah. tu jadi mm -hmm. itu sangat satu pertaruhan yang sangat mm -hmm. dia boleh dikatakan berani mati ya <laughs> sebab uh, satu lagi uh, kos-kos bukannya kecil waktu tu. Betul. Ha, sebab kalau kita ikut kita baca-baca sejarah Piram banyak juga yang dia terpaksa buat uh, untuk cover cost ataupun hmm. ada isu uh, lambat ke apa kan. Hmm. Tapi masa macam awak cakap tadi berani mati tu is Piram lah. Yeah. Ha, berani mati sebab tu mana dia berani kalau, kan. Kalau kita nak uh, lihat balik sejarah Piramli punya filmmaking. Mm -hmm. uh, Piramli untuk sebuah filem dia dibayar sebanyak tiga puluh ribu Hmm, hmm, bajet hmm, hmm, bajet hmm. pada okay. zaman 60-an tu 30 uh, dia 30,000. Lah. Okay. 30 so hmm. itu uh, termasuklah kos uh, promosi ke apa. Uh, dia termasuk uh, kos pengarahan hmm. uh, lagu mhm hmm, hmm. uh, lakon skrip. Oh uh, Kom -kom. sebab sistem di zaman uh, studio mereka itu hmm. sistem studio waktu itu para pelakon dibayar gaji oleh produser. Uh, producer bukan ah, pengarah yang ah okay, uh, okay. okay. so pelakon dibayar gaji bulanan faham macam faham. kita sekarang ni gaji bulanan ah bos uh, kita bayar gaji Mas kita bulanan Mas macam kita sekarang pun ada juga pakai hours ya betul dapat gaji sekian-sekian kena habiskan jam betul. pelakon sekian-sekian uh, uh. so situasi piramli di zaman 60-an itu pun mm -hmm. dia 30000 tu merangkumi dia punya kerja-kerja pengerahan yeah. lakonan uh, lagu mm. dan juga skrip So, benda-benda tu dia dibayar untuk tu. Kalau hmm. dia lebih tempoh, dia kena potong lah. Yeah, uh, okay, dipotong. Bayaran okay, dia tu okay, akan dipotong okay, lah mengikut hmm. uh, oh, berapa hari yang dia lewat eh. tu. Ah. So, memang kita kalau bincang pasal P. Ramlee ni, rasanya dah ramai orang bincang dan mm -hmm. dia punya kata kunci penamat dia memang ajaib lah. Mm -hmm. uh, one and only lah maksudnya. Yeah. Susah nak dapat waktu itu. Sebab tu, mm -hmm. kalau pada saya, waktu sekarang ni, siapa yang nak buat something, buat je sebab kita tak tahu in future macam mana mm. uh, kita orang boleh bercerita balik pasal kita macam mana kita handle uh, apa satu-satu orang panggil material ataupun a uh, projek itulah mm. so macam Doremi ni uh, dia projek dia bila kita tengok sebabkan dia susah untuk buat di Singapore so dia create yang Malaysia punya mm. uh, so tu satu keputusan yang pada saya macam uh, cerdik dan juga bijaklah mm. untuk Uh, piramli yang mana kita semua kagum dengan dia punya karya kan betul hmm. sebab uh, kalau ikutkan di asalnya uh, piramli ingin uh, meneruskan uh, siri bujang lapuk di uh, KL adik. cuma uh. macam yang kita bincangkan tadi uh. beliau suka untuk mendapatkan aziz serta dengan ismailudin atas dasar kontrak hmm. Uh, hmm. sebab uh, kontrak uh, mereka terikat dengan Uh, studio di Singapore. Hmm. Jadi piramidi tak dapat bawa uh, so dia create new story, yeah. new new franchise hmm -mm. uh, Doremi. Uh -uh. So panjanglah cerita Doremi hmm. ni kalau kita nak uh. Uh, lepas dia apa nasib eh? Nasib Doremi. Nasib Doremi, nasib Doremi. yang Pak Maun tu yang ah, ah yang game pasal yang macam sejarah tu. Macam sejarah tu. Itu yang second. Yang yang Jibon yang Jembon second. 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 Ha, Jembon ha. tu pun menarik kat tu. Tak yeah. apa, nanti jemput lagi. <laughs> <laughs> Tapi boleh je kita nak cakap ha, ni. Sebab dia kan Jemun. dalam franchise Doremi ha, kan. Ha. Ha. Sebab uh, Doremi kan yang first dia macam macam kita cakap tadi dia. Macam introduction kepada karakter. Dia hanya memperkenalkan. Masing-masing ha. ha. ya, ada si. backstory sendiri kan. Lepas tu so, bergabung. Dia bergabung dalam uh, kisah Mi. Ha. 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 Kejar pencuri. Lepas Kejar pencuri. tu end up niaga memohon. Ha. Jombat. Ha. Jombat. <laughs> ada lagu apa <pun> semua. <laughs> So orang dah tahu ini karakter dia. So yes. next tu nasib dari me tu yang Baru lagi yang meletup ke, tu. Uh, ha -ha. kumpulan, kumpulan komeng tu kan. Nah. komen komeng tu semua tu. Uh, so yang untuk yang first yang macam kisah mi pula kan. Hmm. Mungkin mi ni dia macam terpinggir sikit lah kan. Minami, ha, nami. Uh -huh. Sebenar, uh, sebab minami nami bukan orang kaya ke? Mi, dia watak dia, dia watak bujang tua lah. Dia tak kawin <laughs> <dia, laughs> ah, dia. tak uh, dia, dia, dia kacau yeah. milah. Selang -selang ah, okay, kan, uh, Jiran okay. tu kan. Uh, uh, so um watak mi ni dia di, uh, Ray do dengan Ray ni bertemu dalam Kisah Mi. Kisah Mi. Ha uh, so, Kisah Mi tu uh, yang di balik istana sangkut tu. Yes, betul. Ha uh, yalah betul uh. tu. Dia jadi rumah. Eh uh, tinggal rumah yang duduk seorang. Dia yang ada tempat tinggal Ada <laughs> tempat tinggal. tinggal lah. Yeah. <laughs> Walaupun uh, tak proper tapi uh, dia ada tempat tinggal uh, okay. <laughs> okay, betul lah. betul. <laughs> tu okay, okay sebab um yang menjadi uh, menarik dia uh -uh. pertemuan antara Do dengan Ray tu uh -uh. di pejabat buruh. Yeah, dekat tempat dekat uh, cari kerja. Tempat cari kerja. Uh. So macam kita dapat lihatlah waktu zaman 60-an dulu hmm. kalau nak cari kerja hmm. pejabat buruh tu mungkin uh, adalah peluang-peluang hmm. pekerjaan dekat hmm. situ kan kalau. So dia punya cara interview dia pun yeah. kita dapat lihat. <laughs> Kat situ dia dah buat satu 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 panggil macam Uh, scene yeah. Yang mana interview tu pun dah Dah Mainkan peranan uh, What character dia orang mm -hmm. ha, Lepas tu Lepas tu yang Bergaduh tu satu hal lah mm -hmm. ha. So Apa Maksudnya dia banyak main Satu Satu kawasan tu dia banyak dia subplot dia. Mm -hmm. ha, Macam so, cakap pasal pergaduhan kan. Mungkin haa. dia uh, atas faktor lama menunggu juga ha. kesabaran haa, dia. ha. Sabar bila masa nak interview Begitu kan. Gaduh, ha. Ha. Lepas tu gaduh kan. Hmm. Lepas tu ada pula yang jadi batu api. Betul, ha. So, <laughs> macam macam uh, relate sikit lah macam film-film sekarang. Haa. Haa. Scene nak tunggu interview tu ada. Tapi tak sepanjang macam cerita mm -hmm. Doremi ni. Mm -hmm. ha. So dia tunjuk sikit sebab pada dia orang yang tu okey lah. Uh, dah normal lah macam tu. Tapi yeah. zaman dulu, dia benda yang patut buat. Mm -hmm. Duduk, patut tunggu, yeah. patut sebab. Bukan senang macam sekarang kan. Mm -hmm. uh, so, itu yang best tu kita tengok, kita tahu. Oh, oh dulu macam tu. Mm -hmm. So, sekarang okey bersyukurlah. Sekarang even tak adalah sampai nak bergaduh macam mm -hmm. tu kan. Jelang. So, untuk mendapatkan satu pekerjaan tu, perlukan satu Uh, kesabaran yang tinggi lah yeah, sebab uh, nak kena beratur panjang uh, lepas tu belum tentu dapat tak lagi habis eh. uh. <laughs> <laughs> kamu sama juga uh. kalau yang mana kena-kenal pada kabel laju lah sikit mm -hmm. uh, yang tunggu tu <laughs> tapi dalam filem-filem ni dia tak tunjukkan yang uh, kabel kan dia uh, macam ok ni proses semua sama. yang sepatutnya kau lalui semua uh. <laughs> untuk satu nak mohon pekerjaan ok ini uh. proses dia kan uh. walaupun kadang-kadang yang masuk tu Kadang-kadang tak sampai lima minit pun. Yelah. Lepas tu dia keluar balik ha, ha, kan. macam ha, ha. tak layak kan. Lah untuk ha, tak layak. <laughs> yang diorang tu lama. Yes. Mm -hmm. Macam, okay. Doremi, mm -hmm. pengenalan. Okay. Masuk kepada nasib Doremi. Kita masuk sikit lah nasib okay, Doremi okay. kan dia dah uh, hmm. menjelajah ke satu dunia baru okey di mana dia uh, lebih kepada crime punya hmm -mm. story hmm -mm. kan? ada ada A ada rompakan ya betul ada ha -ha. penyiasatan kan ha -ha. ada melibatkan polis dan sebagainya hmm -mm. kan so macam mana cap nampak benda tu transisi antara yang first dia okay. fully komedi tapi kali ni dia dah masuk kepada penyiasatan hmm. crime kalau uh, kalau saya punya uh, pendapatlah macam awak cakap tadi, mungkin dia orang dah shoot panjang yep. Lepas tu dia bahagikan uh, mm -hmm. satu ke dua kan Kalau macam tu maksudnya dia orang memang develop benda tu lah mm -hmm. Maksudnya uh, opening kenalkan, uh, benda-benda lucu Lepas tu kita climax kita dah benda yang agak serius. Mm -hmm. uh, so kalaulah dia tak shoot sekali pun, dia shoot asing pun Itu pun uh, pada saya satu konsep yang berbeza dan Orang tak expect benda tu, mungkin mm -hmm. orang ingat Asyik Doremi ni lagi teruk nasib dia orang. Mm -hmm. uh, so, tiba oh masuk crime scene lah. Mm -hmm. Apa uh, apa nama, ada polis ada apa. Mm -hmm. So, pada saya, benda tu uh, wajarlah, patutlah. Mm -hmm. uh, so, tak adalah macam sama dengan yang Doremi ni. Yeah. Uh, cuma, tajuk dia nasib Doremi tu, saya tak tahu uh, kenapa. Mm -hmm. So, apa yang nasibnya. Mm -hmm. uh, tapi, catchy lah nasib dia, dia, mungkin nak nak tahu macam kan ending yang first kan tergantung yeah. apakah nasib ah, yang okay. berlaku so selepas dia ni pergi ah, beribu. nasib ah, dia nasib dia okay, okay. Uh, uh. Yeah. so itulah pada saya tak dia tak menarik sebab dia dah tukar uh, konsep yeah. ha. tapi lucu tu maintain lah ah, lucu tu dia, dia, masih lagi dalam komedi uh, tapi uh. dia dah start main benda-benda yang serius uh, kan uh, uh, Dan dia still kan juga uh, percintaan Nora dengan Lokman yeah. dan uh, sebab yang tu yang yang dia pergi makan bawa adik-adik ramai -adik tu. oh bukan, yang tu bujang lapuk. Oh, campur. Lapu. Oh, ah, uh, yang tu bujang lapuk. Campur <laughs> lain. Uh. Okey. Oh, okay, yang okay. Nora dengan Lokman ni ya. Ah uh -huh. uh, 20%. Ah uh, bukan. Ah salah ai. Yang tu bujang lapuk. <laughs> <laughs> ya tu kan. Uh, Nora dengan Lokman ni dia uh. yang uh, komen yang ketua kumpulan penjahat tu ah, dia ah. love interest dia Nora. Ha ah, ah, ha. Ah. Pasal budak Nora tu yeah. ah, ah, ya. Okay. Ha ah, okay. ah. yang bomoh yang ketuk -ketuk ah. tu. Okey, ah, bomoh yang ketuk-ketuk lantai tu minta pun pulut semuanya. Ah. Ah, okay. so ah, tu betul. Okey. So benda tu dia dia dah jadi macam uh, dia komedikan part bomoh ah, tu. Ah. Pada saya dia macam Okay this is brilliant yeah. lah. Macam tompel pula yang ah. jadi bomoh Maksudnya tu. Uh, zaman tu dia dah dah fikir pasal scammer ni banyak. Yes, betul. Ha, even jual minyak pun boleh jadi scammer. Semua orang boleh jadi scammer. Bomoh pun jadi scammer. BOMO uh, bomoh pun uh. jadi scammer. So dia dah nampak dah. Maksudnya in future ke masa depan ke benda ni tak akan berhenti. Hmm, tetap akan, akan ada. tetap ada, ada, ada berulanglah. Berulang lah. yeah, Kanlah macam perangai manusia. Ya, betul. Asalkan ada peluang, yeah. mesti akan ha. ada. Kadang-kadang benda tu uh, tak nak menipu pun, mm -hmm. tapi bila ada, ada peluang, eh ni boleh menipu, ni mm -hmm. eh. Ah, tu yang jadi Terkena atas faktor uh, terdesak juga yeah, kan sekeliling macam tu hmm. banyak kan ada je filem-filem yang memang jadi baik tiba-tiba oh ni ada orang nak ha. duit nak apa semua terpaksa lah terpaksa menipu ha. kan tapi tu is cerita hmm. ha, kalau yang kisah benar hmm, kena tangkap ha. hmm. lah is cerita, cerita. Dan uh, okay. untuk Doremi punya franchise, mm -hmm. uh, kita sekarang ni kita cerita Doremi dengan nasib Doremi je lah. Ah, yang okay. Laksmana tu dia dah lain sikit. Oh, Laksmana oh Laksmana itu tu yang tropo-tropo Ha, teropong-teropong uh, tu naik, dia uh, jadi, -jad kan? fantasy sikit. Ah, tu, kan? Zam-zam ah, <laughs> zam, uh, ala akazam Zam-zam tu kan. Uh, tapi okay. untuk Doremi dengan nasib Doremi ni, dia satu uh, satu story, story, story dia. yang, yang relate-relate. So, uh, dia Yelah, bila dia satu pengenalan, kedua dia dah berlaku uh, crime dan sebagainya yeah. uh -huh. Ada percintaan sikit Dan uh, ada juga referen-referen yang dibawa daripada yang first Contohnya uh -huh. macam scene hospital uh -huh. uh, Yang dia nampak uh, nurse tu dipanggil panggil Milah uh, uh, Dan pelakon oh, dia pelakon okay, yang okay. sama <laughs> <laughs> Pelakon Milah tu panggil pelakon panggil yang panggil sama, sama. sama. Tapi watak yang berbeza itu Milah. Bini dia kan uh. yeah. Oh, ok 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 tu betul betul benda tu dia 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 still tak meninggalkan yang uh, uh, first punya story uh, uh, tapi dia still ada beberapa reference daripada yang first, lah first. ya yes. okey dan benda ni sangat-sangat menariklah ha uh, yeah. untuk di di diperkatakan di so, uh, so banyaklah aku rasa uh, kalau nak cerita pasal Doremi ni uh, cuma macam Doremi ni tak tahulah yang yang saya tahu uh, dia punya right sekarang ni and extro extra lah right di Malaysia Astro right so mm -hmm. so kalau buka Astro Prima ataupun mana-mana channel yang tayang tu ada mm -hmm. so kalau nak tengok pun kat TV lah tapi mm -hmm. uh, CD pun ada mm -hmm. uh, macam saya ni saya bawa CD ni sebab uh, dulu kan kita pakai PC mm -hmm. uh, so kita tengok kat CD lepas tu tak apa VCD player mm -hmm. uh, so sekarang ni mudah nak tengok kat mana-mana pun mm -hmm. ada ada banyak lah koleksi cerita piramid yang, yang saya beli juga. yang mana saya minat lah. Okay. Manda saya bukan kolektor macam semua. Uh -huh. uh, yang saya minat yang ni lepas tu Ujian Lapuk tu ada kot ada satu lah. Uh -huh. uh, macam tu. So itulah kot dua tiga je. Saya okay. Lah. Okay. Walaupun dulu saya antara terlibat dengan uh, dokumentari Piramli. Saya dengan uh, Syuhaimi Baba. Okay. Yang Atau History Channel. History Channel. Okay. Uh, uh, itu first kita Malaysia ada HD lah. Uh -huh. So masa tu memang uh, kita interview semua yang terlibat lepas tu uh -huh. kita buat uh, artis-artis nyanyi lagu. So masa tu saya baru jujurnya saya baru mengenali betul-betul Piramli tu uh -huh. uh, siapa dan apa yang dia buat. Okey. Uh, so Uh, saya ingat benda tu ada jual jugalah CD tu ya yeah, uh, ada DVD, dia, kan, DVD kan. dia buat box set uh -huh. so minta maaf lah kalau kata memang ada peminat Piramli yang memang dia tahu A to Z uh -huh. tapi macam saya uh, baru je kenal dan baru minat uh -huh. so apa yang saya dapat sekarang rasa lebih mudah kot bila kita boleh research apa semulalah betul, -betul. Uh -huh. so kalau kata kolektor banyak-banyak tu tak adalah tapi uh -huh. kita tahulah filem-filem yang uh, dia produce dan juga dia berlakon semua sekali tu okey itu dia Pandangan dan perkongsian daripada Acap tentang filem Do Way Me dan penglibatan beliau dalam menghasilkan uh, dokumentari Piramli yeah. bersama uh, director Suhaimi Baba. So uh, terima kasih Acap sama-sama berkongsi kisah hey, thank you, pengalaman thank you. dan macam-macam uh, lagi lah. Uh, kan? uh, uh, so kita berada di penghujung uh, segmen penghujung uh, <laughs> uh, program kita pada hari ini. So kita ucapkan terima kasih sekali lagi kepada Sama -sama. Acap dan kita jumpa lagi di episod Main Wayang yang akan datang. Main Wayang. Okay. Baik, terima kasih.